Selain pelancaran program itu, turut diadakan majlis menyerahkan brosur pelaksanaan program itu kepada pengarah pelajaran negeri. Dalam sidang medianya, Datin Sri Rosmah berkata, walaupun terdapat lebih 140,000 orang murid dalam kategori pintar dan cerdas di seluruh negara, hanya 20,000 yang tampil menjalani ujian saringan sejak program itu digerakkan pada 2 Mac lalu. Untuk itu, beliau meminta semua pengarah pelajaran negeri mengenal pasti murid pintar dan cerdas berumur antara 9 dan 15 tahun untuk menjalani ujian saringan itu. Saya harap pengarah-pengarah pelajaran negeri akan memberi pula taklimat kepada pegawai-pegawai pelajaran di peringkat daerah dan seterusnya kepada guru-guru besar supaya murid-murid akan dapat ataupun akan diberi peluang untuk mengambil ujian UKM 1 dulu. Apabila markah mereka adalah di peringkat 80 ke atas, ya, full mark is 140, mereka akan dipanggil ke UKM untuk mengambil ujian UKM 2. 300 murid yang berjaya mencapai keputusan tertinggi dalam ujian saringan itu dipilih mengikuti program perkhemahan 2 minggu pada Disember ini di Universiti Kebangsaan Malaysia. Mereka akan dilatih oleh fasilitator dalam 3 bidang iaitu matematik, sains dan penulisan kreatif. Kejayaan program perkhemahan cuti sekolah ini juga bukan sahaja terletak pada pembinaan ujian saringan tetapi juga pada fasilitator yang akan melaksanakan program itu. Bagi tujuan itu, pihak Universiti Kebangsaan Malaysia akan menghantar beberapa fasilitator yang dipilih untuk menyertai program Summer Camp anjuran John Hopkins University pada Jun depan. Fasilitator ini seterusnya akan menganjurkan kursus yang serupa pada bulan Julai dan Ogos 2009 kepada para fasilitator yang dipilih bagi melaksanakan program perkhemahan cuti sekolah ini. Para fasilitator ini akan terdiri daripada profesor, guru mahir, guru pakar pelajar di peringkat doktor falsafah PhD dan sarjana dalam 3 bidang yang ditentukan iaitu matematik, sains dan penulisan kreatif. Turut hadir pada majlis itu Ketua Pengarah Pelajaran Dato' Alimuddin Muhammad Dom. Dato' Alimuddin berkata usaha seperti ini harus diteruskan dan ditingkatkan agar pendidikan untuk murid-murid yang mempunyai kecerdasan dan keupayaan kognitif yang luar biasa dapat disediakan dengan sewajarnya. Ini adalah merupakan satu perintis di mana kita akan mewujudkan sebuah institusi untuk pelajar-pelajar yang pintar cerdas. Dan saya difahamkan pada tahun 2011 nanti ya akan kita wujudkan sebuah sekolah itu di mana terletak di Universiti Kebangsaan, di mana nanti pelajar-pelajar ini akan diajar pada aras yang tinggi lah. Ya, ini merupakan satu aset ya kepada negara kita di masa akan datang.